biar, biar. Tak payahlah. Ha, sekejap lah. Okey lah, tengok mendol lah. Pada terkoleh dah tangannya. Zaman mak nak buang, mak tak luar. Tapi, tak ada benda. Buruk ni. Malah-lah mak nak memeh ni. Alhamdulillah yang tak kena 2-3 malam. 2-3 malam, 2-3 hari ni. Stres lah kawan. Thank you.